Eh, Lokong, itu bukan gangster Arab Bukhari ke? Oh, iyalah. Eh, apa dia mahu dia panggil saya lah. Kita tunggu sekejap lah. Ha. Saya mau rantau ni balik. Sabarlah. Nanti saya kasihlah. Nak sekarang. You janji. Mana janda? Eh, saya sudah kasih you tau. You kasih grade B. Saya nak terbeleng. Alamak. Grade AAA habislah.